Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Sebelum saya memulakan perbentangan saya pada hari ini, terlebih dahulu saya akan memperkenalkan diri saya iaitu nama diberi Anur Iman Syamimi binti Abu Ghani daripada kelas PT2S29 angka kirian saya 2022172440074 nama pencarian yang saya hormati iaitu Dr. Ramiah Syarau anak lelaki Ramadan Aidul. Jadi pada hari ini saya akan merungkai dan menjelaskan konsep mobiliti sosial di Malaysia jenis mobiliti sosial di Malaysia faktor yang mempengaruhi mobiliti sosial kesan mobiliti sosial terhadap pendidikan perubahan dalam pendidikan semasa yang berlaku di sekolah rumusan ataupun rujukan jadi dalam slide ini saya akan merangkumi konsep jenis faktor yang mempengaruhi kesan terhadap pendidikan serta perubahan yang berlaku di sekolah SK Taman Modhari 2 okey jadi sebelum itu saya akan teruskan dengan konsep mobiliti sosial di Malaysia. Tanpa melengahkan masa lagi, saya akan teruskan. Daripada pendapat Nur Hayati 2011, mobiliti sosial ini dimaksud pergerakan individu atau perkumpulan antara kedudukan yang berbeza dalam hierarki stratifikasi sosial masyarakat. Mobiliti sosial adalah satu proses perubahan dan pergerakan seseorang atau sesuatu kelompok daripada satu kedudukan kepada kedudukan yang lain dalam sesebuah masyarakat. Perubahan ini berlaku antara generasi dan juga secara intergenerasi sebagai contoh tu kita tahu dalam Malaysia ini terdapat golongan daripada berpendapatan rendah dan juga berpendapatan um, tinggi. Jadi konsep mobiliti sosial ini dia menggambarkan um, golongan berpendapatan rendah meningkat terhadap golongan uh, berpendapatan tinggi iaitu melalui pendidikan dengan melalui pendidikan mereka uh, dapat melonjakkan uh, mobiliti sosial mereka. Okey, jadi Paul B. Harten dan Chester L. Hans 1992 menyatakan mobiliti sosial merujuk kepada peralihan daripada satu kelas sosial ke kelas sosial yang lain iaitu yang seperti yang saya katakan tadi daripada kelas rendah kepada kelas yang tinggi sebagai contoh daripada segi pekerjaan dan sebagainya. S.A. Wilahaki 1982 juga Dua juga bersetuju dengan pandangan ini iaitu dia menggambarkan mobiliti sosial sebagai pergerakan individu atau kumpulan daripada satu status ke status yang lain dalam masyarakat. Okey, seterusnya. Mobiliti sosial dalam in Malaysia ini juga iaitu sebuah gerakan masyarakat dalam kegiatan menuju kepada perubahan yang lebih baik iaitu seperti yang saya katakan tadi lah daripada segi pekerjaan, kenaikan taraf dan juga sebagainya iaitu uh, penduduk masyarakat ini Um, sentiasa berusaha untuk menjadi, untuk meningkatkan diri mereka ke arah yang lebih baik iaitu meningkatkan status sosial seseorang daripada tahap yang rendah kepada tahap yang lebih baik iaitu pendidikan menjadikan agent kepada mobiliti sosial mempunyai kaitan yang kuat dengan stratifikasi sosial dalam masyarakat iaitu pendidikan ini adalah komponen yang sangat penting untuk meningkatkan mobiliti sosial disebabkan pendidikan mereka ini mempunyai ilmu pengetahuan supaya mereka dapat meningkatkan diri mereka lagi dalam daripada segi pencapaian, pekerjaan dan juga sebagainya. Seperti kita tahu pendidikan ini adalah sangat meluas jadi dengan pendidikan kita dapat uh, melonjakkan diri kita untuk meningkatkan diri kita daripada segi pencapaian, pekerjaan dan sebagainya. Okey, jadi saya akan teruskan dengan jenis mobiliti sosial di Malaysia iaitu yang pertama terdapat mobiliti bercorak mendata iaitu perubahan kedudukan sosial seseorang dalam kelas sosialnya tanpa perubahan daripada segi hierarki, prestis dan juga jenis kelas sosialnya. Seterusnya, Uh, jenis yang kedua adalah mobiliti bercorak menegak iaitu perubahan di antara kelas-kelas ataupun status seseorang individu atau masyarakat sama ada dari yang ke atas atau ke bawah ia berlibatkan kenaikan atau penurunan status atau martabat seseorang individu. Okey. Seterusnya, uh, jenis yang ketiga adalah mobiliti dalam satu generasi iaitu seseorang yang dahulunya dalam sesuatu strata sekarang telah berubah sama ada meningkat ataupun menurun orang atau generasi yang sama. Okey, jadi mobiliti dalam satu generasi ini dikatakan uh, secara personal iaitu kita yang meningkatkan diri kita atau kita yang akan menurunkan um, kita punya uh, tahap tahap pendidikan tersebut iaitu sebagai contoh kalau kita nakkan um, nakkan gaji yang bagus kita perlulah berusaha untuk menaikkan uh, pangkat kita macam tu. Okay, kalau kita macam berada di zon selesa, kita tak dapatlah nak merubah diri kita ke arah yang lebih baik. Okay, seterusnya mobiliti antara generasi iaitu perubahan kedudukan generasi anak-anak berbeza dengan kedudukan ibu bapa iaitu okay, dia boleh menurun ataupun meningkat meningkat. Okay, seperti yang saya tahulah contohnya kalau ibu bapa itu berpendapatan rendah tetapi dia dapat mendidik dan melahirkan anak mereka yang mempunyai um, pelajaran yang sangat tinggi. Jadi dengan itu mobiliti dalam sesuatu generasi itu akan meningkat disebabkan anak mereka mempunyai pelajaran yang tinggi. Jadi dia dapat pekerjaan yang baik dan sebagainya. Dia dapat menampung ibu bapa mereka yang mempunyai golongan pendapatan rendah. Okey, ini daripada mobiliti secara meningkat. Kalau ada juga dalam sesuatu situasi kalau golongan uh, ibu bapa itu tersebut di pendapatan tinggi, tetapi dia melahirkan dan anak mereka itu uh, tidak sebagus dengan anak yang tadi. Jadi ini akan menurunkan mobiliti dalam sesuatu generasi. Okey. Seterusnya faktor yang mempengaruhi mobiliti sosial adalah yang pertama iaitu status sosial iaitu kedudukan seseorang di dalam masyarakat sama ada secara automatik atau diusulkan untuk mencapai atau status yang diberikan atau simbolik atau status disebabkan aktif. Okey, seterusnya disebabkan faktor pendapatan iaitu perubahan taraf hidup hasil daripada peningkatan pendapatan atau pencapaian. Faktor ini tidak merubah seseorang secara automatik tapi menyebabkan peningkatan ataupun perubahan dalam taraf hidup seseorang. Jadi jika pendapatan kita lebih tinggi dia akan memudahkan hidup kita. Okey. Seterusnya, daripada segi faktor pekerjaan iaitu dengan pekerjaan seperti bertukar kepada profesyen baru sama ada dalam jabatan, organisasi atau sektor pekerjaan. Jadi bila kita berada di pangkat yang lebih tinggi, mobiliti sosial dan kita punya kewangan semua, pencapaian semua berada dalam keadaan yang baik. Okey, perubahan tingkah laku pula, perubahan tingkah laku ke arah yang lebih baik atau sebaliknya. Selain itu, cara penampilan, berpakaian serta cara pembawakan diri dalam masyarakat jika kita mengubah tingkah laku kita ke arah yang lebih baik seperti cara kita berpakaian dan sebagainya justeru masyarakat akan memandang kita lebih tinggi dan mereka akan lebih yakin dengan kita jika macam contohnya nak mengambil peluang pekerjaan dan sebagainya kita perlu menunjukkan uh, diri kita yang lain dan uh, boleh boleh membawa diri dalam masyarakat Okey, jadi kesan mobiliti sosial terhadap pendidik. Okey, jadi kesan mobiliti sosial ni dia boleh terbagi kepada dua iaitu kesan positif dan juga kesan negatif. Jadi saya akan mula merungkaikan kesan positif mobiliti sosial terhadap pendidikan yang pertama adalah peningkatan aspirasi dan motivasi iaitu kesedaran bahawa pendidikan boleh membawa kepada mobiliti sosial mendorong pelajar untuk berusaha lebih gigih dalam akademik mereka. Sebagai contoh kita tahu bila cikgu pesan macam okey kamu semua perlu belajar bersungguh-sungguh supaya dapat bekerja yang baik. Jadi Uh, perkara ini akan menyebabkan murid-murid ini akan belajar bersungguh-sungguh dan sebagainya supaya mereka dapatkan pengajian yang baik mereka akan lebih berusaha untuk mendapatkan um, Dapatkan skor yang tinggi dalam peperiksaan mereka supaya bila dah sampai universiti diorang dapatkan uh, kos yang baik dan sebagainya dan dapat meneruskan lagi pengajian mereka ke arah yang lebih tinggi. Seterusnya, persekitaran pembelajaran yang berdaya saing. Dia akan bawa kesan positif kepada persekitaran yang sihat iaitu sebagai contoh dia dalam kelas uh, apa ni apabila terdapat um, terdapat mindset yang begini iaitu semua pelajar perlulah belajar bersungguh-sungguh jadi akan berlakunya persaingan sihat antara rakan-rakan sebaya iaitu mereka akan berlumba-lumba untuk mencari ilmu dan sebagainya apabila dia dalam kelas mereka bukan berusaha bersungguh-sungguh tanya kawan mereka supaya mereka ni dapatkan uh, pembelajaran yang bagus supaya mereka dapat skor waktu exam nanti. Okey seterusnya perubahan sosial positif iaitu pendidikan yang berkualiti membantu mempercepatkan perubahan sosial karen lebih baik dengan melahirkan individu yang berpengetahuan dan juga berkemahiran yang tinggi. Jadi uh, pendidikan yang berkualiti sangatlah memberi impak uh, kepada seseorang pelajar itu supaya mereka ni uh, mempunyai pengetahuan yang lebih tinggi berbanding orang lain. Jadi bila diorang ni lebih bagus Um, dalam sesi apa-apa sahaja Jadi mereka ni akan lebih Menonjol daripada murid-murid yang lain Jadi Seterusnya, akses kepada Kemudahan pembelajaran yang lebih baik iaitu Memberikan sosial ke atas membolehkan Keluarga berpindah ke kawasan yang menawarkan Kepada kualiti lebih tinggi Termasuk kemudahan teknologi model berpusatkan lengkap serta program Pembelajaran tambahan. Hal ini memberi peluang Kepada pelajar untuk menikmati Pengalaman pembelajaran yang lebih holistik Okey, jadi bila kita dapat pembelajaran yang tinggi, diorang juga dapat berpindah kepada uh, sekolah yang lebih bagus dan sebagainya. Jadi mereka dapatkan akses kemudahan yang lebih bagus daripada segi perpustakaan, perujukan, pencapaian internet yang laju dan sebagainya supaya memudahkan mereka lagi untuk belajar. Okey, seterusnya saya akan rungkaikan kesan negatif mobiliti sosial terhadap pendidikan iaitu yang pertama adalah tekanan emosi iaitu perubahan status sosial terutamanya penurunan boleh menyebabkan tekanan emosi kepada individu yang terlibat. Sebagai contoh yang kita tahu, apabila ibu bapa kita ni menekankan kita untuk fokus terhadap sesuatu pembelajaran untuk meningkatkan kepercayaan bayi kita macam suruh kita dapat straight A dalam SPM dan sebagainya ini akan menyebabkan anak mereka macam berada dalam tekanan emosi apabila macam mereka jatuh sedikit orang terus rasa macam sedih dan sebagainya ini adalah kesan negatif lah Okey, seterusnya ketidakseimbangan peluang pendidikan iaitu dalam kes mobiliti sosial kepada pelajar pelajar mungkin kehilangan akses kepada pendidikan berkualiti kesukaran kewangan boleh menyebabkan mereka terpaksa bersekolah di institusi Uh, yang kurang kemudahan. Jadi sebagai contoh yang kita dapat lihat um, ada je murid-murid uh, yang sangat bagus di sekolah pedalaman dan sebagainya tetapi disebabkan mereka kurang kemudahan daripada segi pembelajaran, macam tidak mempunyai syarikat internet yang laju dan sebagainya mereka, um, mereka macam tersingkir sedikit dibandingkan dengan murid-murid yang lain Okey, jadi ini menyebabkan mereka ini Ha, tidak dapat pendidikan yang secara keseluruhan macam tu macam seperti buku tak ada peranti elektronik amal komputer perpustakaan buku-buku rujukan semua tak ada jadi mereka kekurangan dan sedikit tertinggal berbanding murid-murid yang lain Keseterusnya okay, seterusnya kesan negatif mobil sosial terhadap mereka adalah konflik sosial iaitu perbezaan kelas ketara antara kelas sosial boleh menimbulkan konflik terutamanya jika terdapat pemaksaan ataupun dominasi oleh satu kumpulan terhadap yang lain. Seterusnya isu identiti dan kesukaran menyesuaikan diri iaitu perubahan dalam persekitaran sosial boleh menyebabkan pelajar mengalami kesukaran menyesuaikan diri sebagai contoh pelajar pindah dari komuniti miskin ke sekolah yang lebih elit mungkin menghadapi syabaran dalam menyesuaikan diri dengan budaya pembelajaran lebih kompetitif. Okay, Contoh yang kita dapat lihat ada je golongan pelajar yang mempunyai yang dapat biasiswa dan dapat ke sekolah yang lebih bagus dan sebagainya. Cuma disebabkan mereka macam rasa diorang ni tak dapat menyesuaikan diri mereka. Um, dalam satu kelompok tersebut Sebabkan macam di sekolah tersebut semuanya orang-orang kaya dan sebagainya jadi mereka berasa lebih rendah diri dan tidak dapat menyesuaikan diri mereka dengan rakan-rakan lain sebab ada je murid-murid macam yang tidak dapat terima mereka dan sebagainya ini akan menyukarkan mereka untuk fokus dalam sesuatu pelajar, pelajaran. Jadi saya akan teruskan dengan perubahan dalam pendidikan semasa yang berlaku di sekolah SKTMR2 iaitu SKTMR2 ini dia melaksanakan KSSR semakan iaitu yang menekankan pembelajaran interaktif, pemikiran kritis dan kreativiti. Sekolah juga memberi fokus kepada STEM termasuk eksperimen sains, robotik dan pertandingan inovasi bagi memperkukuh pemahaman murid dalam sains dan teknologi. Jadi terdapat banyaklah inisiatif sekolah supaya murid-murid dapat dapatkan pendidikan secara menyeluruh iaitu macam penambahan lagi um, macam stem, robotik, pertanian inovasi dan sebagainya supaya dapat mencungkil bakat-bakat supaya mereka ni dapat menunjukkan bakat mereka dalam sesuatu uh, suatu perkara. Contohnya ada yang reti robotik dan sebagainya. Ini dapat uh, meningkatkan lagi pendidikan dalam sesebuah sekolah tersebut. Seterusnya, pembangunan infrastruktur sekolah itu sekolah telah menambah bilik darjah, membina bangunan baharu dan menaik taraf dewan serta pusat sumber bagi meningkatkan keselesaan pembelajaran. Pusat sumber sekolah juga telah dinaik taraf dengan koleksi buku dan bahan bacaan yang lebih luas di samping menyediakan kemudahan komputer dan akses internet bagi menyokong pembelajaran digital. Kemudian, kemudahan digital seperti komputer dan internet turut pandang turut Uh, disediakan. Selain itu sekolah memperbaiki, padang bola, gelanggang badminton dan track larian yang bagi menggalakkan penyertaan murid dan aktiviti sukan dan kejohanan. Jadi banyak inisiatif sekolah supaya murid ini dapat uh, dapat menyertai secara menyeluruh macam tu. Macam uh, setiap murid ada bilik darjah tersendiri, ada dewan yang selesa dan sebagainya supaya sebuah benda yang perubahan yang berlaku ini dapat memudahkan dan dapat memberi keselesaan kepada pelajar supaya mereka ini dapat pendidikan yang bagus. Seterusnya, penggunaan teknologi dalam pembelajaran iaitu seiring dengan perkembangan teknologi jadi SKTMR2 ini dia telah melaksanakan penggunaan teknologi dalam proses pengajaran dan pembelajaran iaitu semasa pandemik COVID-19 sekolah telah mem memanfaatkan platform digital seperti Google Classroom, Microsoft Teams dan Zoom bagi memastikan pembelajaran dapat diteruskan walaupun secara dalam talian. Seterusnya, Uh, peningkatan aktiviti kurikulum dan pembangunan sasih murid iaitu selain akademik, pihak sekolah juga menekankan kepentingan aktiviti kurikulum dalam membentuk murid yang kualiti iaitu SKTM 2 menawarkan pelbagai kelab dan persatuan seperti kelab robotik dan inovasi unit beruniform, pengakap, petudut Islam, tunas, kaitan remaja, sekolah serta sukan dan permainan yang memberi peluang kepada murid untuk mengembangkan bakat mereka. Okay, jadi banyaklah macam program aktiviti-aktiviti kurikulum -aktiviti dan sebagainya supaya dapat meningkatkan lagi macam kita dapat menjukil bakat murid-murid ini. Okey, jadi secara rumusannya, mobiliti sosial dalam pendidikan merujuk kepada perubahan kedudukan sosial individu atau kumpulan melalui pencapaian akademik dan kemahiran yang diperoleh di sekolah. Mobiliti ini terbagi kepada dua jenis iaitu mobiliti menaik, membolehkan murid meningkatkan taraf hidup melalui pendidikan berkualiti dan mobiliti menurun yang berlaku bila peluang pendidikan tidak dimanfaatkan dengan sepenuhnya. Jadi, perkara ini bergantung kepada individu dan dan murid itu tersendiri. TSK tahun ke-2 juga, mobiliti sosial memberi kesan positif dengan meningkatkan akses murid kepada peluang pendidikan yang lebih baik, pelaksanaan kurikulum standar sekolah, KSSR, semakan penekanan terhadap STEM serta pendekatan aktiviti kurikulum yang telah membuka ruang kepada murid untuk mengembangkan potensi mereka. Selain itu, pembangunan infrastruktur yang lebih moden dan penggunaan teknologi dalam pembelajaran membantu murid memperoleh pengalaman pendidikan yang lebih komprehensif. Kemudian perubahan dalam pendidikan di sekolah ini termasuk penggunaan platform digital, peningkatan kemudahan fizikal serta pelibatan persatuan ibu bapa dan guru PIBG dalam menyokong pembangunan murid. Semua usaha ini telah memastikan pendidikan lebih inklusif, interaktif dan relevan dengan keperluan semasa. Jadi secara keseluruhannya, mobiliti sosial yang berlaku di SK Dormitory D2 menunjukkan bahawa pendidikan berkualiti dapat menjadi pemangkin perubahan positif dalam kehidupan murid. Dengan peningkatan dalam kurikulum, infrastruktur dan teknologi, sekolah ini berjaya menyediakan persekitaran pembelajaran yang lebih kondusif dan membantu murid mencapai masa depan yang lebih cerah. Jadi, itu sahaja daripada saya yang saya dapat rumuskan dalam slide saya pada hari ini. Um, jadi, Uh, se centra café.